Okey, sekarang kita dah sampai di Rompin Beach Resort ataupun RBR. Ha, ni ada tempat paling best, paling gempak yang ada dekat Rompin ni. Di mana kalau korang nak datang sini, daripada simpang part yang korang nampak ada ikan besar tu, ha, korang masuk straight je, nampak simpang tiga, masuk kanan. Ha, korang jumpalah tu pintu dia. Ha, tu pintu depan dia. Dan ini dia, dia punya resort. Ha, Rompin Beach Resort. Dah, jom kita check in. Assalamualaikum. Nak check in lah dekat apa ni? Rompin Beach Resort ni. Oleh Rompin Pahang. Okey. Nak tanya bilik apa yang ada kat sini? So, Rompin Beach Resort kita ada bilik sini. Sini, lepas tu bilik hotel, bangunan hotel. Okey. Dan kita ada juga bilik untuk VIP. Ada dua unit lah untuk VIP. Oh. Okay, ini kunci dia. Ya. Okey, beres. Okey, kita dah dapat kunci kita. Jom check in. Ya, sampai bilik lah. Fuh, lama. Boleh tahan. Fuh, otai TV ni. Tengok sikit. Tandas pun okey. Ada heater. Itu yang penting. Sejuk oh mandi pagi. Dah. Yang penting. Jom kita landing. Ya. Ni dia kolam. Barulah best. Lepak kolam. Apa benda duduk kat bilik. Ni kawasan pakcik-pakcik. Sana kawasan kanak-kanak. Jadi kepada anda yang pakcik-pakcik, sini tempat dia. Ni pakcik. Ni kawasan pakcik. Sana kawasan kanak-kanak. Kawasan kanak-kanak. Yang tu kawasan pakcik sedang berenang. Ni kawasan dia. Enjoy kat sini. Enjoy. Bye-bye sikit. Bye. Tapi ni kolam kanak-kanak. Tak kisahlah. Nak try. Sampai dekat laut. Ni dia. Pantai dia. Oh, best di sini. Best gila. Rugilah korang tak datang sini. Kalau korang datang Rompin, jangan lupa datang sini. Check in sini. Pantai ada. Kolam ada. Semua ada. Memang awesome. Best gila. Dah. Aku nak balik resort pula. Dah, jom. Bye-bye.